Saya mahu mengejar kenek-kenek sains. Masalah cikgu yang cuba mengajar sains dalam bahasa Inggeris bukan disebabkan cikgu itu bercakap perlahan. Masalahnya adalah maksud perkataan yang disebut adalah salah, berbeza daripada apa yang hendak diajar. Oleh itu, itulah masalah yang paling besar dengan video yang tengah viral di internet. So, harap maklum. Terima kasih.